Oh, mak melantak-lantak makan yang muda. Pakai sirup paling sedap ni. Apalagi pakai es. Mak sedap. Posisi. Ika ada duit, minta lah beli sirup. Usahlah kedekut. Tak payah beli tu. Aku ada sirup rumah. Enggak. Ambil lah. Tak usah dengan lagi. Dia aku bawa ini ya. Tahu lah. Masuk sirup langsung. Aku tunggu sini sekejap. Macam. Nah, woi. Dah aku masuk sirup dah. Sedap ni. Halo. Yelah. Kejap lagi ya. Kejap ya. Aku jemput kawan aku kejap. Lain warna sirupnya. Tahu. Sirup apa nih? Cappuccino dah. Sarsaparilla agaknya nih. Bangin. Pedas-pedas ada lagi. Tahu Mak melantak. Tak ninggal aku lagi. Aduh. Mana lah? Sirup apa ni? Apa sudah? Alah. Sampai ke matu-matu bangin wah. Berpunang kepala wah. Tak, aku dapat bawa sakit. Lama aku ambil dah. Doktor meri dah. Sirup apa ni? Aku tahu sirup apa? Aku ada baca. Mengandung ambroxol hidroklorida dan paracetamol. Oh, buat sakit. Batuk. Demam tak? Sirup apa ni?